Rutinnya baru deh keluar nih baca cek banyak baca cek nih banyak sih baca cek nih banyak untuk di kostum sih saya di ini di bawah aku nih kita harus ini mana suka anda lingkup tau ba untuk di kostum mana lah anda bukan kon bukan nak kejengah Lihat persiknya jangan gitu nih nama semua orang ngaji ini. Saya pangsang ah, balon ni baca di bawah. Si jiwa saya cakap ni yang tukang nama dia. Bisu pandar ang tukang. Raibu, raibu na. Ni tu ramai orang kan kasih ayah ceng ni baca ramai dia ayah. Ada orang tu ini tengah. Kak nak kena pula. Jam mungkin jok jam jam. Cepik je mungkin ngah. Ya. Ya kon baik ringah, jangan makan. Enggak sia-sia, ramai ramai. Baik ramai yang. Baik sangat sang jawa cungi ramu ke dia, ten set ni mandirang dia. Ni buah, ramu kerja orang lah. Hari pun orang agak pun eh, minok. Ni buah mandirang dia kan tak ke, mesu panar angin apa jual si. Si ini dengan si ini video kau iron orang sekarang lah. Guli tak tengok, sebisan si. Antang tang ni jauhkan, gari tak kena yang jok. Yan, gari cing ni gari, yan gari cing ni gari tu yan. Hehehe, oke. Nak song road side ni mandi lang dia, cing kita yang tak kaya baca cara menjawa. Oh, cing ni gari dia enggak sure. Jangan kau ni ada dia cakap cing tak boleh. Kasih kasih tak kau ni mana ni tu pulau wah. Tentang ni jauh kon baik tak kencok, kari tak kencok. Yang boleh rok hempar sing ni deh. Maya. Hei mandi di susla cem, fokus ni selerik nengah baca cengah. Kangkun mesra tuk jengjok.
Ya jaksiku, jaksiku mana mang mang san. Election es kang kang suk bay mana, tholang ngalaken, pungalaken, ramah hariun gen na. Mai rakana, dolong kayun gen na ni mana bu datang ya, Emily rang ba. Mana ni ya bersih deh, mama saling kon shock kuat cem cengapa? Nekat pak ma, nekat pak jom ma. Uwe. Scenery rang dan singa scenery scenery ke video kae runa de nam kae apa ja chi de ba mama yo langsung kita gari cipal bung bal bung apa de scenery rang ko khana man video video kae runa man ko cem Kring, ni baca saya ingat ramdan. Beri short, beri baju ni, short beri sini minit seno ingat tau. Jadi ni kau ciri nak masuk sana. Bus tu deh, kau cingu kap cuak pula. Ah, tak kau kau stop ni cangkuk. Ya baca dulu ya, kita tak suka. Hari benua. Siju ni gue bahkan orang suka kata usah. Gue ni bangat kan kau kan pula. Ayah. Gue bahkan bangat. Agar kan kan gue dah. Betul gue bangat ayah. Mana pula? Rongsu dajong bris soka hada usia mandi oleh antar pinjok kema kak buruk pinggir ya lambar itu jule video kaya mana kamera ketika akhir ya sengseng ci pasu selnya bangun Serapan serapan cakap mandi orang pernah ni, zaman cakap kah, video kah ni zaman dulu kah. Ya kun baik peringa, mandi peringa, pasak apa de, bi peling apa ya, blister. Macam mama bi acam dah ada peringa teh cakap, nak kah cakap. Aro ketika aku kunci cok mizah nanti ramah macam, suka muksulang pula. Serapan ini cok nanti aku, ayo ni ini cok ane, antara dia mamang kon bos cok mamang bos cok tak baca cum, kok na kok mamang tak baca cum, jasad tu kamu, ni emang tak kunci cok tak on. Atau mungkin macam nak kena shopping. Tidak
Siapa nih kan? Hati nih, bantu yang kesel teman. Untuk keluar. Ah, tak bakal suka ha, tak ada. Apa ni mahu orang suka ni? Oleh kita, tak bakal suka suka. Pun nak orang suka ni? Islah kau tu? Tiga cukup. Mana habis ni? Ya. Lagi selesai. Besok. Tiga cukup kalau jatuh kena. Cuma kau ni yang ramai. Mesin cat nak perang. Eh, ni injok. Oh deh, kari kau tu nak makan kau kai kari ni kat injok. Pajar nanti sok sok kuja. Tengok pajar kok kaya kena kerja. Tengok tengok. Pajar nanti dong kuja. Reng ni sok pajok pajar. Mandi kap kali juga tu. Nah, jam kau salam kau. Besi dah tu tinggal. Susan cipar gorong. Susan cipar dah cipar gorong itu cecah wang dah. Kena pak sulam itu. Mesu baca. Mandian gak kucingnya bajaran. Terima kasih. Oh, betul betul pelik ni.